Assalamualaikum. Hai kawan-kawan, bertemu kembali dalam sesi PDPR bersama dengan Teacher Yana. Mari mengenal haiwan. Apa khabar kawan-kawan semua? Teacher Yana harap kawan-kawan semua dalam keadaan yang sihat dan selamat. Okey, pada minggu ini, Teacher Yana nak kenalkan kawan-kawan dengan haiwan peliharaan. Haiwan peliharaan juga dikenali sebagai haiwan kesayangan. Haiwan-haiwan ini merupakan haiwan jinak yang dipelihara oleh manusia di dalam rumah dan dijaga dengan baik. Ini merupakan ikan. Ikan merupakan haiwan peliharaan yang hidup di dalam air. Jika kawan-kawan berminat untuk memelihara ikan, kawan-kawan boleh letakkan ikan tersebut di dalam akuarium yang cantik. Ini pula merupakan arnab. Arnab merupakan haiwan peliharaan seperti kucing dan mempunyai bulu yang lebat. Arnab biasanya tinggal di dalam sangkar. Ini kucing. Kucing merupakan haiwan yang berbulu dan dipelihara di dalam rumah. Jika kawan-kawan berminat untuk memelihara kucing, kawan-kawan perlu pastikan sentiasa jaga kebersihan kucing tersebut. Ini pula merupakan burung. Burung juga merupakan haiwan peliharaan yang mempunyai pelbagai warna dan sangat cantik. Burung tinggal di dalam sangkar. Ini merupakan kura-kura. Kura-kura juga dijadikan sebagai haiwan peliharaan. Cuba tengok kura-kura ni. Comel kan? Pula merupakan anjing. Anjing biasanya dipelihara oleh orang yang bukan beragama Islam. Anjing merupakan haiwan peliharaan yang sangat setia kepada tuannya. Haiwan apakah pula ini ya kawan-kawan? Adakah ini tikus? Tidak, ini bukan merupakan tikus. Ini adalah hamster. Hamster tinggal di dalam sangkar. Hamster juga merupakan haiwan peliharaan yang comel. Cuba tengok saiz hamster ni. Kecil dan comel kan? Okey kawan-kawan. Jom kita sama-sama ulang kaji untuk melihat sama ada kawan-kawan kenal atau tidak haiwan peliharaan ini. Jom. Okey kawan-kawan, haiwan yang pertama adalah kucing. Kucing. Jom kita sebut sama-sama kucing. Okey kawan-kawan, apakah haiwan ini? Jawapannya adalah anjing. Anjing. Jom kita sebut sama-sama anjing. Okey, apakah haiwan seterusnya? Burung. Burung. Okey, sampai berjumpa lagi kawan-kawan. Bye. Assalamualaikum.